kayak kelabu ni. Eh? Les kah? Mana aku dapat? Ayam masak cicak. Curoi-curoi. Tak kena gurihkan apa hari? Ikan cina hak, garing-garing. Tumis dengan sambal safar. Lepas tu, ni ayam aku dah goreng separuh masak. Apa bagi ayam tu lembut, masa angkat-angkat pada goreng belangah tu, terus bunuh tapu air tutup. Ha, dia akan jadi lembut, sedap. Bismillahirrahmanirrahim. Rumah aku suka ni. Mana pergi cam-cam? Tunduklah awal. Tunduk-tunduk katok ha. Ui mahal ha. Tanya terkena belangang. Ui sedap ni. Lagi putih si ikan. Ambil sambal safar. Aku suka sayang. Tapi saya dah akan pekat sikit lah bila dia dah sejuk kan. Lepas tu last lagi dah masak ayam tu pun kita tabuk. Segala daun-daun ni. Ni sebiji macam makanan hospital kan. Oh, aku cukup suka makanan hospital. Punya ayam masak kicap. Cacat bawang dengan tangkai-tangkai dia. Alright. Benang-benang. Oh, makan pula ada bayang-bayang. Kalau ke rumah kampung dulu kan dia ada bayang bulat-bulat atap dia pun jatuh terlantai kan. Ha, macam ni lah efek dia. Kan? Eh, lupa. Apa tadi makcik? Oh, makan dulu. Okey. Ayak! Sagi lekat ni pecah terpelahang. Tapi orang tua-tua dulu tak makan ayak, guys. Ayak famous ni apa kan? Viral ni. Ayak cik masin ni. Sedap. Bismillahirrahmanirrahim. Makan kanapok ni bukan apa. Senang kalau habis lauk, kita boleh tambah ni je. Gagal tangan je kan. Lepas tu, nak masuk tangan pusing sini je. Takkan senang hidup. Bismillah. Eh, baca bismillah lah. Cuma doa makan lah. Lagu pula Hindustan lagi bancak lah aku bubuh. Suap. Ha!